aset negara, kualiti hidup dipelihara, berpasukan, berganding tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Berdiri bersama saya ialah Datuk Dr. Aizat, Datuk Dr. Chong Chi Kiong dan Dr. Hisham. Dan saya mula, Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 60 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 827 kes, iaitu bersamaan dengan 24.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 3 April 2020 jam 12.30 hari, terdapat 217 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 3,333 kes. Daripada 217 kes ini, 58 adalah berkaitan dengan Perhimpunan Sri Petaling. Selain daripada itu, 44 kes telah dimasukkan ke Hospital Chancellor Tuanku Mukhris UKM yang merupakan salah satu hospital COVID-19, di mana 41 adalah kes berkaitan dengan pelajar Madrasah Tahfiz di Selangor. Sehingga kini, seramai 108 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Daripada jumlah tersebut, 54 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa sehingga kini terdapat pertambahan 3 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 53 kes, iaitu bersamaan dengan 1.59% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-51 iaitu kes 2,561 merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 84 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit jantung. Beliau telah dirawat di Hospital Sungai Buloh pada 12 Mac 2020 dan kemudian dirujuk ke Institut Jantung Negara. Beliau telah meninggal dunia pada 2 April 2020 jam 1.07 tengah hari. Kes kematian ke-52 iaitu kes 2,122 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 52 tahun. Beliau telah dirawat di Hospital Tuanku Jaafar Negeri Sembilan pada 18 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 3 April 2020 jam 7.55 pagi. Kes kematian ke-53 iaitu kes 2034 merupakan perempuan warga negara Malaysia berumur 73 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung dan penyakit buah pinggang. Beliau telah dirawat di Hospital Raja Permaisuri Bainun, Perak pada 24 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 3 April 2020 jam 9.30 pagi. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin melahirkan penghargaan yang tidak terhingga kepada semua anggota kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia, semua anggota kesihatan swasta dan juga badan bukan kerajaan, terutamanya mereka yang berada di barisan hadapan bekerja keras dalam menghadapi pandemik COVID-19 demi kepentingan negara. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa sehingga 2 April 2020 jam 12 tengah hari dilaporkan bahawa
terdapat 138 anggota kesihatan Kementerian Kesihatan yang telah dikesan positif COVID-19. Berdasarkan siasatan setakat ini, tiada kes yang berpunca daripada pengendalian dan rawatan kes yang disahkan positif daripada ward COVID-19 ataupun unit rawatan rapi di fasilitis Kementerian Kesihatan Malaysia. Daripada jumlah tersebut, punca-punca jangkitan adalah 58 kes, iaitu 42% berkaitan dengan majlis perkahwinan yang dihadiri oleh individu yang mempunyai dan juga menghadiri perhimpunan di Seri Petaling. 14 kes iaitu 10.1% berkaitan dengan pesakit severe acute respiratory infection dan kes bergejala ringan di mana mereka tidak tahu atau tidak memaklumkan status mereka. 2 kes daripada kumpulan ini tidak memaklumkan yang mereka telah menghadiri perhimpunan di Seri Petaling. 9 kes iaitu 6.5% dari kontak dengan ahli keluarga yang positif COVID-19. 6 kes 4.3% dengan sejarah melawat ke luar negara dan 4 kes 2.9% daripada rakan yang positif COVID-19. 3 kes iaitu 2.2% dari pendedahan semasa aktiviti saringan di lampangan. Dan 2 kes 1.4% telah hadir perhimpunan di Seri Petaling. Baki iaitu 42 kes bersamaan dengan 30% masih dalam siasatan punca jangkitan COVID-19. Semua anggota kesihatan dan barisan hadapan termasuk pengamal perubatan swasta dan NGO yang merawat pesakit perlu menggunakan penutup hidung dan mulut. Anggota kesihatan juga perlu mengamalkan langkah-langkah pencegahan seperti yang telah disarankan, terutamanya dalam memastikan tangan sentiasa bersih, mengamalkan penjarakan sosial dan pemakaian alat pelindung diri iaitu PPE mengikut keperluan, terutamanya ketika melaksanakan prosedur klinikal. Kementerian Kesihatan juga menyeru supaya orang ramai yang datang untuk mendapatkan rawatan memberi maklumat secara jujur dan tepat mengenai sejarah kontak rapat kes positif COVID-19 ataupun kehadiran ke mana-mana perhimpunan dan sejarah perjalanan ke luar negara. Kementerian Kesihatan Malaysia amat menghargai ahli keluarga, anggota kesihatan dan barisan hadapan atas sokongan yang diberikan kepada mereka. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan. Datuk, selain sudah perubatan, mungkin ada anggota penjara mereka yang terkena kesan COVID. Sama juga mereka adalah barisan hadapan. Jadi sama-sama kena ambil langkah-langkah pencegahan iaitu memakai topeng muka dan hidung dan juga alat kerap mencuci tangan sebagainya. Ada jumlah? Jumlah untuk barisan yang lain tak ada, ini hanya Kementerian Kesihatan. Datuk, ini Datuk ada sebut ilmu perintah oleh gerakan adalah keluar pada rokok versi rokok. Tapi semua ini bagi berlaku apabila berlakunya peningkatan jualan rokok online. Walaupun sebenarnya rokok memang dilarang online, tapi sekarang berlakunya. Kita sedia maklum akan penjualan rokok secara online, tetapi apa yang tindakan yang kita sekarang ni menasihatkan semua orang kalau boleh ambil peluang ni untuk berhenti rokok lah. Dan juga tindakan yang seterusnya kita akan ambil untuk yang penjualan online. Datuk, saya ada 2 soalan di sini ya. Semalam Menteri Kanan dah bagi tahu yang semua masyarakat, semua rakyat Malaysia dari luar dan juga individu yang masuk ke Malaysia wajib dikuarantin 14 hari mulai hari ini. Jadi kita nak tahu kalau KKM ada jumlah yang dikuarantin, mereka dikuarantin dan berapa pusat kuarantin yang terlibat. Lepas tu saya nak tanya pasal SOP sikit. Contoh ya, kalau dalam contoh ada sebulan tu ada 40 orang. Lepas tu dia orang dikuarantin di pusat yang sama. Contoh dalam 10 hari tu, tiba-tiba ada seorang tu dia ditest positif. So kuarantin bagaimana dengan 39 yang lain tu, mereka perlu sambung kuarantin tu lagi ataupun mereka akan terus dibawa ke hospital dan dirawat sebagai POI. Terima kasih.
Jadi sekarang ni dari segi kuarantin, bila mereka kembali di lapangan terbang, kita akan melaksanakan saringan. Mereka yang ada suhu, contohnya the thermal scan, didapati positif, kita akan asingkan. Terus kita akan melaksanakan ujian swab dan sebagainya. Mereka yang negatif akan ditempatkan di pusat kuarantin. Dan setakat ini kita dah buka 446 pusat kuarantin. Dan kita telah tempatkan sebelum ni pun kita ada 4,000 lebih mereka yang dikuarantinkan, termasuk 2,100 jemaah tabligh yang telah dikuarantinkan untuk tempoh 14 hari. Dan bila dikuarantin, mereka tak sepatutnya bercampur dengan orang lain. Mereka dikurung ataupun dikuarantin dalam bilik masing-masing. Makanan akan diberikan ke bilik masing-masing, akan dihantar ke bilik masing-masing. Jadi tak ada pergaulan bebas antara mereka. Sekiranya mereka ada yang positif, contohnya mereka bergejala, demam, batuk dan sebagainya, jadi kita akan ambil buatkan swab dan pemeriksaan, dan kalau positif akan hantar ke hospital, diasingkan di hospital. Itulah tindakan kita untuk mereka yang dikuarantin untuk tempoh 14 hari. Datuk, soalan yang sama. 70 wanita hamil telah dibawa dari Singapura ke Malaysia. Jadi mereka akan dikuarantin ikut SOP yang sama atau mungkin ada treatment sebab dia orang? Mereka juga akan dikuarantin seperti biasa. Datuk, kalau nak tengok hari ini, selama masih lagi negeri tertinggi, apa punca dia? Dalam kita tengok Selangor masih telah mencatatkan ataupun merekodkan jumlah yang tinggi. Salah satu punca ialah daripada sekolah-sekolah tahfiz dan juga sekolah-sekolah ataupun madrasah-madrasah yang mana jemaah tabligh pernah berhimpun di Seri Petaling. Jadi sekarang ni kalau contohnya kalau kita lihat di perkampungan Hulu Langat, jumlah kes positif Hulu Langat ialah 300 kes setakat ini. Kalau Selangor kita ada lebih kurang 600 kes lebih, separuh daripada kes itu datang pada Hulu Langat. Dan hari ini kita dapat ada pertambahan, semalam ialah 287 kes yang positif, hari ini ialah 300 kes. Dan di Kampung Sungai Lui ada 90 kes, di mana 25 berkaitan dengan jemaah di Seri Petaling dan 65 kes kontak rapat. Dan bukan di Kampung Sungai Lui ada 210 kes dan 25 berkaitan dengan Seri Petaling dan 185 kes kontak rapat dengan yang lain-lain. Jadi memang antara salah satu sebab 50% daripada kes-kes di Selangor adalah berkaitan dengan jemaah yang berhimpun di Seri Petaling dan juga sekarang ini telah merebak ataupun menular di kalangan sekolah-sekolah madrasah. Ya. Datuk, ada pasien yang meninggal pada 29 Mac yang Datuk laporkan semalam. Tapi kenapa kematian baru dilaporkan semalam? Jadi ada kelewatan dari segi hospital yang melaporkan. Contohnya hospital yang swasta dia laporkan lewat. Jadi bila lapor lewat kita akan kita akan rekodkan dan juga akan laporkan semula. Ada kontak rapat dengan mana-mana ataupun tiada, adakah mereka ini sakit yang bukan dengan COVID? Dua daripada kematian hari ini adalah berkaitan dengan penyakit NCD, contohnya kencing manis dah tinggi. Jadi risiko dia apabila jangkiti gejala dia lebih teruk untuk kita merawat. Dan satu tak ada, tapi dia datang pada peringkat yang lewat sikit lah untuk kita merawatnya. Kalau ada kontak rapat, kita akan maklumkan macam biasa. Datuk, Singapore said they will no longer discourage people from wearing masks because there were many infected people who were asymptomatic. Will you also As we mentioned earlier, to wear a mask, if you have symptoms, then we advise you to put on a mask. And if you are frontliners, for example, you are seeing a patient or you are seeing you're facing a lot of in public, for example, the police and etc. So we advise them to wear masks as well.
As long as you can have social distancing for at least 1 meter, that's more than adequate. But sometimes you want to take precaution, you want to wear the mask, that's up to you. But that's a minimum requirement that's been advocated. Mm-hmm. Walaupun PKP akan tamat dalam tempoh 2 minggu lagi, tetapi amalan kita dah berubah. It is not the norm lagi. Contohnya amalan kita tak bersalam, kita sekerap membasuh tangan dan juga kita ada penjarakan yang selamat sekurang-kurang 1 meter. Dan amalan perhimpunan, contohnya 6 bulan ataupun setahun, kita akan lihat tak menggalakkan langsung perhimpunan yang ramai-ramai. Jadi dari segi bazar Ramadan, mungkin kita perlu adakan idea-idea yang kreatif dan inovasi di mana kita lihat dalam tempoh fasa pertama MCO ni ataupun PKP, kita telah lihat peningkatan 70% penghantaran makanan ke rumah, iaitu Grab Food. Mungkin kita boleh wawarkan e-bazar Ramadan di mana makanan boleh dihantar ke rumah. Ini akan kita lihat jatuh ataupun mengikut garis panduan Kementerian Kesihatan, iaitu mengelakkan daripada perhimpunan ramai. Setakat ni kita tak ada data lagi, tapi kita akan kumpul mungkin besok ataupun lusa dan lihat berapa ramai yang akan dikuarantinkan. Saya difahamkan ada yang dikuarantin di pusat yang telah dikenal pasti oleh kerajaan dan juga ada yang mampu dia akan pergi ke hotel dan ada beberapa hotel yang telah dikenal pasti untuk kuarantin. Daripada data yang kita ada untuk peserta perhimpunan distrik Petaling yang disaring sekarang setakat ni ialah 19,032 kes dan bilangan sampel yang telah diambil ialah 15,970 dan kes positif untuk jemaah yang jemaah distrik Petaling ialah 1,465 kes positif dan bilangan yang negatif ialah 10,213. Yang kes pending, berarti putusan tak balik lagi ialah 4,292 dan masih belum disaring lebih kurang 3,000 lagi. Keseluruhan dia kita lebih kurang kita ada 700 lebih yang telah dikenal pasti yang boleh ada bilik sebanyak 114,000 bilik telah dikenal pasti. Tetapi penggunaan kita hanya 300 lebih yang telah kita siap sedia untuk digunakan. Mungkin ada yang tak kembali lagi, mungkin ada yang keluar negara. Contohnya yang kita tahu pergi Sulawesi, di Masjid India dan mungkin jemaah tu keluar 40 hari, jadi tak balik lagi, keluar 40 hari luar negara. Jadi kita masih memantau dan kita ada rekod yang diharapkan apabila mereka kembali, mereka akan disaring dan juga akan dikuarantinkan 14 hari. Datuk, today the number of cases once again is above 200. I think this is the third time we have 200 above. Is this what you talk about peaking of cases and what is it that contributed to this? Is it because of the EMCO or people returning, which is the biggest factor? So this is not what we expected because we expected the increased third wave is actually mid of April, basically from the imported cases. But for the slight increase to 218, normally we get about 140. This is because of our enhanced MCO. Once we are doing the enhanced MCO, we are screening the whole community in kampung. For example, in kampung Sungai Lui, there's 5 kampung Melayu and 2 kampung orang asli. And there's also Tafiz school in that area.
So now, because we are doing the screening, we managed to pick up 41 TAFIZ students in that area, and as well as in TAFIZ student in Sri Petaling, and both 41 cases been detected positive and admitted to the hospital. And that's the reason why we are doing active case detection, meaning we trace them, we test them, we isolate, as well as we treat them. So we should worry about the slight spike. It's expected because of our active case detection. And also our lab capacity now, so we also depends on lab capacity. We have increased to 43 labs so far. We started only about 3,000 cases or 3,000 samples per day in 18 of our hospital. Now, hospital, we have 12 hospital plus another 2, that is Hospital Cebu and Hospital Queen Elizabeth, total about 14 cases. And then we have 1 IMR and 5 public health labs. So in total 20. We have 7 private labs, so 27. And we have 1 Malaysian Genomes Institute. We have 1 from Angkatan Tentera, and we have 14 labs from the university. So in total, up to date, we have 14 labs. But the capacity in the university, 14 labs, they have just started. So we give them a few days for them to increase the capacity to, we expect them to do about 2,000 or 3,000 cases in maybe next couple of days. So we can increase the capacity at least to 16,500 using the RT-PCR test. So that's important for us to use the RT-PCR test. And at the moment, we tried our best to verify the antigen test kit, but so far, we do not have any test that is actually have a high accuracy. So we hope that, we continue to test a few more test kits. If the accuracy is more than 75 to 80%, then that would be the best for us to use that. But now, I think the latest is only 56%. But having said that, what is more important, the question is, are we testing adequately for our population, our community? So this is a big question that's been asked. So we fall back on the WHO guideline saying that, if you test, if you are doing the test in the community and there's more positive cases be detected, that shows that there's a sign that there are many cases undetected in the community. So if it's example, if I'm doing 100 tests, 80 positive, that shows that in the community, there are many more positive not detected. But the benchmark of WHO is that if you do 100 tests, then you can pick up 10 positive. That means 10%. If you have 10% positive, that is adequate in terms of the screening and testing for the community. So we stand at 7%. 7%, if we look into our census, whereby total tests that's been done to date is 45,378 tests has been done. And our positive is 3,333. And that accounts for 7.3%. Then we do have pending cases about 7,000 tests that has not been verified yet, whether positive or negative. Now, if we minus the pending cases, that we stand at 9%. So 9% falls almost like 10% within the benchmark of WHO. So which means in our community, our testing is adequate. We do not expect to test 30 million of our population, but at least this is a sample that the guidelines given by WHO. If we test 10 tests, 1 positive, then that shows that we are within the benchmark of WHO. Betul, katanya tu. KTM ada tak SOP untuk melupuskan CCTV sebab ada komplain daripada operator bahawa benda tu dibuang macam saja? Tak ada, kita ada tata cara kita untuk melupuskan PPE dan bahan-bahan kimia dan sebagainya. Memang ada kita kutip semua PPE tu, kita ada cara untuk kita mengambil tindakan untuk PPE tersebut. Kalau hospital macam mana diorang susah nak kawal? Ya, kumpulkan, tutupkan PPE tu, hantar ke Kementerian Kesihatan, kita akan lupuskan. Datuk, when it comes to the enforcement of the MCO and state level, from the level of district satisfied, because you get that, state government enforcing it, for instance, today the government allows only certain businesses to allow twice weekly from 8 a.m.
So in terms of the implementation of this MCO, we look into the first phase, that is 2 weeks ago. So how we implemented it, and we have it's a new experience for all of us. This is unprecedented in the history of public health. But more importantly, now today we are preparing for the worst, that is the mid-April. And this is also the prediction of World Health Organization, and also several authors have predicted the same. But what's more important is for us to enhance the MCO in the hotspot area. So now we try to detect the hotspot area, and if possible, we enhance. We also realize that we have green area. There's no cases at all. For example, longhouses, orang asli, perkampungan orang asli. So they themselves, the community, empower themselves to take care of the longhouses as well as perkampungan orang asli. So that's actually been encouraged because they protect their area so that the outsiders, for example, those have high risk are not coming into their kampung. So this is something that we are looking into it seriously. For example, kat Masjid India, so one block, there's actually a positive 17 cases in Masjid India. Today we have detected another one, 18 cases been found in the apartment. But if we can actually community empowerment to make sure that we are protecting the condo or in certain areas, that's how public empowerment can come in and protect the area to become green. So this is something that we think that we can enhance it further. And on the other hand, we are looking closely in the hotspot area. If there is an increase of cases, whether it's 10 or 20 or even 40 cases within a day, that is a sign for us to come in to enhance the MCO in that area, because that shows that there's a virus transmission in that area. So ada update PK. Oh, yang 3 tempat tu, ya ada, kita ada yang laporan di 3 tempat tersebut. Okay. Kalau kita lihat di Keluang, jumlah kes positif di Keluang semalam ialah 122 kes. Hari ini ialah 132 kes. Jadi daripada active case detection, kita telah mengesan ada 10 kes tambahan. Dan juga di Bandar Baru Ibrahim Majid, semalam kita laporkan 89 kes, hari ini ada 97 kes, ada pertambahan sikit. Dan lain-lain lokaliti 35 kes, semalam 33 kes. Dan pecahan ikut mukim, Ulu Benut 109 kes, Keluang 18, Macap 4 dan Nyoh 1. Untuk Ulu Langat, jumlah kes positif Ulu Langat adalah 300 kes. Semalam dilaporkan 287 kes. Kampung Sungai Lui 90 kes dan 25 berkaitan dengan Petaling dan 65 kes kontak rapat. Dan bukan Kampung Sungai Lui ada 210 kes. Semalam kita laporkan 197 kes. Dan 25 berkaitan dengan Sri Petaling dan 185 ialah close contact ataupun kontak rapat. Dan untuk Menara Plaza City One, jumlah kes positif from this madrasah Tafiz, 14 tahun, tapi yang lain range from 14 to 18 to 20 years old. Others kita tak ada, tapi youngest yang kita ada. Okay, ada lagi? So beds wise, we have certainly increased our beds over the last couple of days. Last year, if you look into our hospital for screening, we have increased to 71 screening hospital. Before that was only 69, plus the 2 university, UKM and UM. And we have 40 hospital, COVID hospital, of which Kementerian Kesihatan 38, Hospital University 2, that is PPUM and PPUKM,
And the beds, COVID hospital, I informed you it was 5292 before. So today we have increased to 6921 in terms of the beds. And critical care beds are 410, and ICU ventilators we have 634. Labs, we have 43 labs at the moment. I just explained earlier just now. And we also have a 7 Institute Latihan Kementerian Kesihatan for those positive but asymptomatic and those positive with mild symptom. So we have used only about 10%. The availability is 1,792 rooms. At the moment, we only use about 10%. So we still have the capacity there to increase to 19,000 rooms from our Institute Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia. And then COVID hospital, we have 7 COVID hospital. At the moment, the utilization of beds is 39%. Datuk, those who have traveled between states, are they also encouraged to go on quarantine, like those who have returned from overseas? Overseas, yes. If you have, I mean, for example, you just return home from UK and etc., definitely you'll be quarantined for 14 days, beginning today. So today, basically we are making it compulsory for them to be quarantined, either in our institution or if they can afford, into the hotel. But how about within Malaysia, if you have traveled? Within Malaysia, no, because we are looking into it. Okay, those kumpulan jawatan kuasa khas, this is the latest. I mean, those mengenai warga negara Malaysia yang transit ke Sabah and Sarawak, for example. So they have a choice. I mean, basically, if they are transit, then they have to go back to Sabah and Sarawak and then quarantine there 14 days. So only for Sabah and Sarawak, they will have to transit and goes back to Sabah, Kuching and KK, and then they'll be quarantined for 14 days. Otherwise, they'll be quarantined for 28 days, 14 days here, and then go back to Kuching, and then for another 14 days. So there's only 14 days. That is, we allowed them to transit in KLIA back to Sabah and Sarawak, and they'll be quarantined there for 14 days. But for the rest, they have to be quarantined here in Semenanjung. Tadi Datuk kata untuk dari panggilan WBhg kita masih lagi 900 untuk salinan. Jadi maksudnya kita tak, maksudnya ada lagi ke rakyat Malaysia yang masih lagi positif dan belum lagi bersalin. Tak, dia punya test tu kalau kita nak tengok kepadatan dia, kalau kita test banyak positif, berarti banyak lagi yang perlu ditest di komuniti. Contohnya kalau you buat 100 test, ada 50 positif, ada 60 positif. Berarti ini bermaksud banyak lagi positif di komuniti yang tak diuji lagi ataupun tak dikesan lagi. Right? Tapi yang ratio yang paling bagus ialah setiap 10 test yang dilaksanakan, 1 positif. Berarti yang kalau kepadatan macam tu ataupun ratio begitu, maka maksud dia berarti kita telah melaksanakan ujian dengan sewajarnya untuk komuniti kita. Jadi tanda aras ialah ratio 10:1. 10 negatif, 1 positif. Ataupun 10% lah. Kita dalam 7-9% lah. Kalau kita ambilkan semua, jadi 7%. Tapi kalau kita tolak yang pending, 9%. Okay. Alright, terima kasih. Ya.